Syam Sky tanya, macam mana nak jadi kaya? Syam Sky, senang saja soalan kau ni. Kalau kau mau jadi kaya, kenalah minum susu cap gunung Kinabalu supaya kau kaya dengan kalsium. Bila kau kaya dengan kalsium, gigi cantik, tulang pun kuat. Ah, itu yang buat kau betul-betul kaya. Tapi kalau kau mau kaya dari segi keuangan, simpanlah dengan sijil simpanan premium BSN. Dividennya pun boleh tahan, oh, lumayan. Dan kalau kau bernasib baik, kau boleh menang 1 juta ringgit. Punya best kan? Bah, mungkin nampak hati ke? Boleh bakal kau?